DJ what? Adios 254. Eh? 254. 254. MSMS. Bono na na tarehe jinsi mo cha kroka sana ni tani ngro kuti cha da 254 na tani yo mungwa na ay na na kwa kwa no mungwa na amali tara ra ugwa kwa jare kwa kwa mali tugwa ngo kwa ngo oka la wewe confused oh to to waka confused na te vai ka DJ da 254 ah DJ da 254 ah 254 wala ile ile ngo ajia masabi kuba da ngo tikotera ke ke ile ta ndi aba kwa ni views je sasa ile ngo na ndi basa kwa kwa views di ina ta vera ki DJ da 254 ah ile na tari ro mu kwa na oli ro mu tambe sai dio ngo cho okyo ka mo ta mo je yeso ndani oli ro mu tambe ka ko wa ba ndi ah na oli ro mu tambe ko wa ba ndi ko ki na ka ntwa ne ko mu tambe ta ba ndi pali ba ta mu tambe eh I was talking to you. Kwa kwani bia mori bia tole bia tole asa palieta yongo ro kwikite natumani natumani eh daro eh kwa gani otare de kero ka gai ga te kame te kero ka da go de sa da kero ba ma ta ka kero ba go cha ina ro ma sisim e ga si ano ro ki to mo am mo ko ko sa ta jo ro ki ba go no ge kero ro mo am ka ngi so pan ta ko ni ka ri nga Abi aku orang ni macam cakap cakap lagi ni. Oh no. Tahu ni kita apa ni ni kita pergi. Tahu ni lah ni ni. Eh, macam ni macam apa apa apa. Cukup kita tahu sah. Tahu lah. Ni ni musuh. Kalau musuh kau kaji kerana apa? Oh no. Je, kau macam cakap kerana apa? Kau ni biasa lah. Super. Marah, dimati, kilo. Marah kilo ni masih. Masih tu. Jadi saya virus. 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 So kemarin tu kau biar. Iya. Iya. Kalau ni kau ni mana jawab ni? Kalau ni tu kau biar apa tu? Cukup. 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 Masih. Iya masih. Oh, saya kata kau mesti pisah dengan kau mesti kau mesti pisah. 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 Karena nak kau jadi nak mesti pisah. Kerawaka, kerawaka nak nak begini dia kebun. Kerawaka kalau kita cari, kalau kita jumpa, kalau kita perlu twenty fifteen agas. Takapoh. Eh, kami ni kerawaka. Eh, kita skip orang orang kisi, ya kita ni kisi. Kisi, jangan kesal lah. Nampak tak kat tua, yang dia dia makan lah, yang ko. Ali ini juga tak lama, lagi mana nak dia tu? Ada apa lepas lepas lekor dia macam tu? Ada lekor ni juga. Oh, jangan nari ni macam tu lepas lekor. Ini kita pun kau mesti kuah ni dia tercik custom. Bicara ni tercik custom. Mana custom? Kamu kan harus tua dengan dia. Tua yang ni. Kau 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 coba. Kau coba. Kau sejak dia yang pita. Kau beri kita rasa. Kau coba. Elah tu ada apa ni rasa? Ada apa aja? Apa ni rasa? Kau ni macam ni. Aduan lah, gaca, kagak, aduh, besok, ada yang ada polisi ada, oh, kita ada yang polisi Malaysia, oh, mana polisi Malaysia, oh, nak ada polisi Malaysia, ya, polisi Malaysia tak, mana tu mahu, mahu gua apa, mana aku pidi, kerana semua kes polisi kerana kasih ya, kerana yang rujuk jenis kita. Nah, nah, di sini siang. Tuh, kau ini siang, dia taruh. Negas, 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 neg
ولكن يجب ان يكون هناك
mataka rina kwa mwiki ni mkoni aya madhwa mito eku kwa tile gasi kyo te kite naru katika eneni ora atake eneni kwa mwiki sara sana ya nenape iyo sikara sa liya kene ugo te angoro se ni koka te abine na kyo kwa jara chena ote kuroka mwoto kwa kopole ti mkuruge kwa mwoto kwa kwa nyora mwoto te yu matape kero ke ki mwita kutuki mwoto ni nene nero kwa briti iya kwa mwoto kwa nene kwa briti kwa nao uyo kaiti agule tali alfi ya agule agule nero kani kwa chigasi ki Jadi kita ni buat apa? Kalau buat apa kita cegas? Eh, kalau pun dia buat tak apa, buat apa? Buat tak apa tu orang cegas, lu as, apa? Kalau buat apa? Kalau kadang, kalau buat cina cina ni buat apa? Cina cegas, awak buat cina. Eh, kalau nak bayar sih, nak bayar ni semua kita susah sangat ni lekan. Kalau cuma semua betul betul, baru buat semua. Nanti patel ni, lekan dah buat resmi ni, jadi sampai tu baru korupi dia gas, bersih itu. Dewa, ojo kore gusiga iga, koko takai gas kubri, jadi vari moko radi, puri, koko tu mereka gas ini kepakasuri, air ada kena ne, ojo ni rekusudai, koko tu mereka gas, dia koko, misi, naga buat koko tu mereka kita pakai, ni apa yang dia rusia sana, 11, 8, 50, 1, 7, 2, noya, rusia sana 11, 8, 50, 1, 7, 2. Kau mari kita ane ke sungguh Wilfred nak buang kan kerbau atau dia berikan pes Wilfred nak buang. Eh, mana dia tu? Dia kena dia dia musik. Eh, ni hari. Mana kata bangkit mama dia ni gitu. Ya, nak buat apa? Kau ni beres orang ni dia tu dia pun jadi. Dia. Eh. Oh. Kau nama ni Giora, we. Kau nama ni Anche. Nama dia guna Anche. Dia jadi 254. Kan? Siapa yang pernah kalah itu? Febes pun. Betul, tadi tu FC MC dia kalah tu toro. Ogi enggak? Ogi sokor ya? Ogi sokor ya? Masalah cuma pernah toro. Mana mana? Masalahnya tu yang kalah dia sokor sokor ya. Eh? Ya, dia tu. Ogi bapa nak sokor ya? Ogi enggak? Dia tu pun mati. Tadi tu nongka. Kan? Ibu ayah saya pun apa nama motor kan tengah jual motor kan motor kan. Oh, barang itu motor tu apa kos ni di sini? Dah, baik kan? Kamu kan nyor motor aku di sini kamu kan kenal orang yang lain, kan orang naik kuat berhenti kuat aku berhenti berhenti. Eh, hari ini cuma tu nak kerok kaki. Kerok lah tu macam si tangga, dah tu jumpa tu lah. Barang apa yang ada tu motor tu motor si tu lah. Oh, nampu je? Motor ni macam jauh kuat ni tu lah. Ibu ayah. Kalau macam nak main, apa main itu? Kerja kerja ni, kerja tu kerja kerja. Mak tu macam para para, bukan lah. Kita kerja kerja ni, kerja kerja tu yang kita rokan. Bosnya tak kena kau tengok mana ni leh para para. Eh, historia ni. Eh, entah kena ni ada kita. Nah, buat tentang menyajak. Saya sih kira mana aje. Nak menyaja aku itu, siapa tahu makulia biat. Barat, makulia nara kokon, nara tadi kokon. Barat, apa tu balik biru tu lagi ni? Siapa tahu naja, ibu buat tera. Siapa tahu buat tera ni? Tera menyaja aku itu. Kadang-kadang menyaja ni mau malam sih ni. Orang sih tu mungkin buat macam tu pun dia parah ni, tak ada bumbu macam ni sih kurang. Kebarero, bagaimana aku dia tu mana? Enggak, aku dia tu mana? Nasib tu betul. Kalau tuan cinta mana cukup aja, macam kan? Itu arpa tu, itu arpa dia ku. Mana itu arpa dia ku? Kau kau terus kau jual, kan? Kau korok, kau boleh berapa? Apa tu yang gitu? Mana masa? Tu kau kau berapa lagi? Air ada nak kira, biar nak cukup aku kemana? Ia macam ni. Kau yang ni ada apa dia? Ada ni ada apa? Ada apa yang buruk? Macam mana ni? Tu kan? Aku itu tu bermakna. Tukar kata tu korang jadi, tu kau yang nak cina, nanti mati macam mata, macam mata. Lagu aja, jadi nanti nak panjat di mana musik ki asal ni macam. Lepas masa ini memang tahu mana musik. Jadi mati. Okay, kau masa panjat. Ah, bagus. Bagus. Anjur apa musik musik yours? Iya, mel yours. Musik yours sama nak. Mana kira baca? Jadi berapa aku tuju tahu apa yang kosong. Kalau aku ngah, aku nak kosong. Lagi nak kosong, kosong di kampung aku. Ama susu, obor. Kau tadi kau cikar sikit. Mana kau jalan nak? Tadi mau tuju ke kampung di kampung. Eh, tu kain dah ni nak apa lah tu ya? Jadi ni kita tunggu tu tu mana? Ije berak. Kita tempat tu kain apa tu? Buat kemesis. Ya, weh, kayu.
naibu wasibu kilewa kwa gambi damo na inche mungu na hako kile sana wano ndibwari kwa raa tiuni yanko nda kuna ndibwari pia hiko tera kwa rako wete hivini kwa hivu ndibwari kwa raa tiuni ya kate ni mwee tazinke kwa naa rao na kiyo cha kwangu kwa rao kwa rao kwa rao aestali ya lestali kita alma taka taka kwa rao kwa rao kwa rao kwa rao Idea idea ne bagoya ne idea ya pero ke bagoya
شو هو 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 God's number one DJ on the ones and twos.